Kalau kita nak bercakap tentang mak dengan ayah, maka kita akan bicara daripada zaman Nabi Adam AS. Bukan waktu ni je. Kalau nak bercakap tentang pasangan hidup, tentang keluarga, tentang siapa je lah. Bermula daripada zaman Nabi Adam AS. Kalau tanya saya, macam mana isteri yang kita nak dapat, dah tentu saya nak cari macam Khadijah ataupun Aisyah tapi agak-agak padan ke tidak dengan kita seorang isteri macam mana dia nak suami macam sebaik mungkin seperti mana akhlaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dah tentu tapi agak-agak boleh dapat ke tidak tak ada harapan memang tak ada harapan kalau kita kata kita nak anak yang terbaik contohnya Anak kita kadang kita komplain tak dengar cakap, tak dengar cakap, tak dengar cakap. Anak Nabi Adam AS bukan takat angkat tayar motor je. Bunuh hadik sendiri. Perasan ke tidak? Qabil bunuh habil. Kalau kita nak komplain lah anak kita tak dengar cakap, anak Nabi Adam pun bunuh. Adakah Nabi Adam tidak berjaya menjaga anaknya? Tak. Kerana hidayah sebab itu bila kita dapat anak-anak yang tak dengar cakap, sabar kejap. Sebab anak Nabi Adam pun bunuh adik sendiri. Kalau nak komplain bini kita, bini kita cuma mesyuarat rajin je. Bini kita cuma rajin beli tudung, bawal, tenggiri, kembung, jenahak je. Tapi bini Nabi Nuh no, kape. Cabaran. Kalau kita nak komplain adik-beradik kita lah, tak datang kenuri rumah kita, tak ambil berat pasal kita. Adik-beradik Nabi Yusuf campak dia dalam perigi buta. Jadi cabaran sebenarnya untuk kita tu terlalu kecil berbanding cabaran yang Allah utuskan kepada para Nabi dan yang lainnya. Ya, Sebab itu pada hari ini insya Allah kita nak melihat dalam bab ini ya, hari ini saya bukan seorang bapa yang super. Arwah isteri saya dulu, saya menikah umur 19 tahun. Bukan gatal. Tapi laku. Ah, itu kan. Saya menikah umur 19 tahun. Kemudian isteri saya meninggal tahun lepas. Pada bulan 3. 11 hari bulan 3. Ya, meninggal. Waktu kami ada 5 orang anak. Kalau nak cerita kalau nak cerita ni, ini muka dimah dulu sebenarnya. Kalau nak cerita, masa mula-mula menikah umur 19 tahun, apa yang ketinya? Duit tak ada, ilmu tak banyak walaupun kita belajar Quran. Ya, belajar agama tapi tak banyak. Allah bagi dua-dua anak senyap. Anak pertama menikah umur 19, anak pertama dapat umur 20, anak kedua dapat umur 21. Maksudnya, straight. Waktu umur 19-20, Allah bagi pada kita. Bila kita selalu bismillahi tawakkal tu'ala Allah. La hawla wa quwwata illa billah. Allah bagi anak yang sesuai dengan kita. Maksud sesuai macam mana? Dia bagi anak, anak duduk diam. Kalau pergi rumah orang, kat situ, situ aja. Dia tak macam mana orang. Ada sebahagian orang diuji. Bapak baru masuk je tangga pertama, anak lepas ke dapur rumah orang dah. Ada kadang Allah uji Tok Imam ni, Tok Imam. Ni anak Tok Imam. Allahu akbar Tok Imam tengah baca. Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Anak dia daripada belakang lari perdepan, sampai ke depan masjid Pegang mikrofon Hello, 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 hello iya yeah. Awak <tuh> pula Okay Itulah hakikatnya kalau kita nak cerita dah Selepas dua orang anak. Ketika itu Allah bagi cukup sempurna. Sebab mak bapak umur muda tak kerti nak jaga anak. Tapi kita bila bertawakal kepada Allah, Allah bagi kepada kita. Selepas lapan tahun, kita dah mula mengajar pandai. Eh, buat itu dah ada kelebihan sikit. Ada ilmu sedikit ke, ke ibu bapaan. Allah bagi pula. Lelaki, perempuan, Allah bagi pula. Selepas lapan tahun, lelaki. Sekali ni Allah uji. Hantar sekolah tahfiz, dia lari. Hantar sekolah pondok, dia lari. Ngantar masuk taekwondo, dia sikunya hidung jurulatih taekwondo. Begitu. Kenapa Allah puji waktu itu? Sebab mak bapak ketika itu layak untuk menghadapi ujian tersebut. Naik umur 30 lebih, lepas 7 tahun, datang lagi 2 orang. Datang lagi 2 orang, Ketika mak bapak dah 40 lebih. Allah bagi balik macam dulu. Senyap. Macam yang mula-mula. Kenapa? Sebab Allah tahu mak bapak kencing manis, darah tinggi, garut, sakit jantung. Dah tak larat dah. Sebab itu, bila mana kita buat apa-apa, kita kembali kepada Allah SWT. Maka insya Allah kemenangan besar dalam kehidupan kita. Baik, itu saya katakan bahawa saya bukan seorang bapa yang super, tapi ingat tuan-tuan dan puan-puan, Allah bukan nak tengok kejayaan kita mengendalikan keluarga kita, tapi Allah nak tengok usaha kita di dalam membaiki keluarga kita. Itu sahaja. Don't worry. Tak ada masalah apa-apa. Baik. Pembukaan pertama kita. Bila kita tengok dalam Al-Quranul Al Karim, ya, kita tengok dalam Al-Quranul Al Karim Uh, saya saya nak tengok yang bukan yang ini ini matlamat kita uh, sorry mana okey ini matlamat kita setiap manusia yang membina kehidupan matlamatnya di dunia mereka bersatu di akhirat mereka bersatu boleh ya di dunia mereka bersatu di akhirat mereka bersatu. Cuba tengok di dalam surah Ar-Ra'd atau surah Ar-Ra'du pada surah 13 pada ayat 23. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kita yang hidup di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala kalau kita jaga keluarga kita berpandukan kepada al-Quran dan as-Sunnah, insya-Allah satu ketika nanti di syurga kita akan masuk dalam syurga bersama siapa? Mak dengan ayah kita. Pasangan hidup kita. Zuriat keturunan kita. Ini janji Allah. Semua pasangan yang muda, yang baru ataupun yang sudah tua. Mereka semuanya pasti kena ada niat dalam hati. Dia nak berada di dunia dan juga berada di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan dia nak kat dunia sahaja. Ya? Kita raihlah macam Ustaz Zai kata tadi, kita raikan pasangan. Kalau kita cari Tuan-tuan perempuan boleh tanya dengan isteri saya, kami menikah baru lebih kurang 10 bulan. Ya, baru 10 bulan kami menikah dan ilmu pertama yang saya bagi kepada isteri saya adalah jangan sibuk cari kelemahan pasangan kita sehingga kita kehilangan waktu untuk merenung kelebihan yang dia ada. Tengok itu, tengok ini, tengok itu, tengok ini. Kenapa itu? Kenapa ini tak? Salinglah jadi orang yang sentiasa lengkap melengkapi. Kadang kita dapat isteri rajin mengemas. Ya, sangat-sangat rajin mengemas. Jadi nak jadi bapa yang super macam mana? Dia Eh, ada isteri mengemas ni tak berhenti-berhenti. Cari seluar dalam tak jumpa. Cari gula tak jumpa. Cari tu tak jumpa kita cari. Dia mengemas macam homestay rumah tu. Tapi masak tak ada. Food panda, great food. Food panda, great food je. Ada. Ada isteri masak tak berhenti-berhenti. Sebut dia nak makan apa. Siap lima enam lauk. Lima enam minit. Campak-campak-campak jadi. Campak-campak-campak jadi kembang 80 berat badan. Tapi mengemas kurang, bersepah-sepah dapurnya. Nak masuk depan rumah tu ada basikal kena kona baring dulu. Maka sebab tu kalau kita cerdik menilai, kita akan dapati bahawa anugerah terbaik adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuba tuan-tuan tengok dalam ayat itu, nampak jelaskan bila mana Allah menyebut Jannatu adni yadkhulunaha Wa man salaha min abaihim Wa azwajihim Wa zurriyatihim Wal malaikatu yadkhulunaha Yadkhuluna alaihim min kulli bab. Apa kata Allah? Ya'ni syurga yang kekal. Kekal bakar mereka akan masuk dalamnya. Saat dalam keadaan mereka mengerjakan amal bersama dengan mak dengan ayah mereka. Bersama dengan pasangan hidup mereka. Bersama dengan zuriat keturunan mereka sedang malaikat itu masuk daripada pintu-pintu syurga. Salamun alaikum. Mengucapkan salam sejahtera kepada kita. Beruntung tuan-tuan, kita boleh menikah. Sebab ada orang nak menikah, tak laku-laku. Ia, ada orang berkenan. Orang tak berkenan dengan dia. Ada orang, orang berkenan dengan dia. Dia pula tak berkenan. Udah oh, dua-dua berkenan. Mak bapak pula tak berkenan. Udah oh mak bapak berkenan, pak sedara, mak sedara masuk campur pula. Ini kau nak ambil, pion aja, dispatch boy, food panda aja. Ha, tu kan. Kalau ikut manusia, menikah awal, orang kata, ni mesti ada apa-apa tiba-tiba menikah. Menikah lambat, kata andar tu, anak dara tua. Buat kenuri kecil, kata al-bakhilun wal-kedukutun. Kedekut, Buat kenuri besar, kata nak menunjuk-nunjuk. Bila buat kerana manusia, sampai mati tak selesai. Tapi buatlah, lillahi ta'ala, maka selesai. Sebab itu ini matlamat pertama, semua kita, termasuk diri saya sendiri. Matlamat kita, ketika kita bersatu dalam rumah pada waktu ini, angan-angan dan harapan kita nak bersatu di dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Cuba bina keakraban walaupun pasangan kita kurang sempurna. Saya isteri saya kadang-kadang memandu saya kadang-kadang memandu kebanyakannya dia yang bawa sebab dia muda, saya dah tua. Ah ha, tu kan dia. Jadi tak ada siapa pun boleh tak ada masalah. Raihkan kehidupan dengan baik. Ruang waktu yang berdua tu kena jaga. Saya suka menyanyi dengan dia. Masa dia bawa kereta selalu saya menyanyi dengan dia. Ake kuli huya huban Didar unka hota hai Kaise kaho ke me ho ya raya Piyar kaise hota hai Istri ka sebelah Dum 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 Hidup manusia jangan cari ke kelemahan. Tapi lihat kelebihan yang sedang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tu soal pokok. Mau jadi satu keluarga, keluarga dunia dan juga keluarga di di akhirat. Ini matlamat yang perlu ada pada semua orang. Kalau tak ada yang ni, pergilah ke apa pun tak akan berjaya. Yang ni dulu, harap kepada Allah. Rajak yang ni kita mengharap dan meletakkan pengharapan tanpa putus yang ni kita nak jumpa semua pasangan dan anak-anak kita dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu matlamat. Yang kedua, dalam menunaikan matlamat ada disebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam orang kena bina keimanan. Macam mana nak bina keimanan? Tu hadis An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'min imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum lisanihim rawahul tirmizi wa daripada abu hurairah abu hurairah ni siapa abu hurairah bukan orang kaya macam kita kita duduk kat miru kaya raya kita boleh order makan minum awal pagi cokodok pisang pergi pejabat minum pagi jam 10. Nasi lemak sotong kembang. Jam 12 tengah hari biryani gam. Jam 3 petang kari pap king kong. Jam 11 malam 8 .00, malam juara tom yam. Jam 11 malam roti telur dan roti jantan. Ini makan ke mentedarah? Ya, nikmat itu. Maka sebab itu nak jadi orang yang beriman yang nak masuk syurga bersama ahli keluarganya itu siapa yang paling sempurna imannya, paling baik akhlaknya, bukan paling banyak ngaji Quran. Ada orang ngaji Quran dapat rahmat, ada orang ngaji Quran dapat rahmat dapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nabi kata sebaik-baik orang yang sempurna iman baik akhlaknya. Siapa yang baik akhlaknya yang baik kepada isterinya. Kita yang lelaki jangan samsing. Kalau nak samsing pergi apa nama jihadun fi sabilillah. Dengan isteri bukan tempat kita samsing. Jangan sesekali tengking isteri. Jangan sesekali pukul isteri kerana Islam tidak pernah mengajar sedemikian. Ya, jangan ada kes beri kepada isteri minta mentang-mentang bini tak boleh lawan kita. Mentang-mentang kita ada uh, kita keturunan Mat Kilau. Kan sekarang Mat Kilau. Terkejut saya. Habis geng Maji Quran, geng apa? yang Baca Yasin, geng Marhaban semua pergi, <gih> pergi tengok Mat Kilau. Subuh tak datang juga, tengok Mat Kilau je lebih. Ke masjid tak datang juga, tengok Mat Kilau je Itu kadang-kadang manusia. Jadi, sebaik-baik bila mana kita nak masuk syurga, Bersama dengan ahli keluarga, syarat iman. Iman itu apa? Akhlak itu apa? Baik dengan isteri. Khiyarakum linisaikum. Berbaik dengan pasangan kamu. Yang ini isteri kamu. Sudah. Macam mana nak baik dengan pasangan? Layan dia dengan baik. Maksud layan tu bukanlah suruh duduk di rumah. Kemudian kikis kuku je kerjanya. Bukanlah tapi bagi dia hak dan peluang di dalam kehidupan jangan halang hak dia sebagai umat Islam untuk ruang kepada Allah jangan halang hak dia untuk mak bapak dia jangan halang hak dia untuk adik beradik dia jangan halang hak dia sebagai seorang insan hamba kepada Allah Subhanahu wa taala seorang ayah yang baik seorang suami yang baik dia sentiasa memberi ruang kepada isterinya yang macam mana yang macam mana yang macam mana simple sangat simple ya sebab itu ini bab yang kedua nak bagi faham nak masuk syurga ramai-ramai maka syarat dia iman iman tu mana datang akhlak akhlak tu mana datang kesimpulan besar nak baik akhlak dan iman baik dengan pasangan hidup kita belajar berjalan pegang tangan belajarlah belajar kita nampak kadang kita orang Islam ni pegang Islam dah lama lah. Makin tua, bini di depan, laki di belakang. Laki gaut, ditinggal menyengit orang tua tu. Mana boleh gitu? Tak boleh. Pergi pasal malam. Pergi pasal malam, laki dalam kereta. Bini gendong anak lagi. Beli yong taufu, beli itu, beli ini dan sebagainya. Laki dalam kereta, tengok whatsapp. Ah, tu pun satu benda Nampak macam remeh tau. Nampak macam remeh. Ya? Jadi isteri dia perlu berkata kata Sebab suami kadang-kadang dia bukan faham sangat. Dia tengok. Hmm, macam tu je. Dia kena cakap. Kena cakap. Kalau tak cakap suami tak faham. Bagi tahu je. Kalau rasa nak cakap tak boleh ngantau WhatsApp. Kita dia WhatsApp. InsyaAllah. Ya. Baik. Itu nak baik dengan baik dengan isteri. Kemudian apa yang ketiga? Saya nak bagi yang simple-simple tapi poin dia. Nak masuk syurga, akhlak kena baik. Akhlak dia macam mana? Baik dengan isteri. Dan Allah memerintahkan apa itu akhlak yang baik? Memberi layanan baik terhadap isteri dan ahli keluarga. Layan saja. Wa'ashiruhun <-tuh> nabil ma'ruf. Layan mereka dengan baik panggil mereka dengan panggilan-panggilan yang baik jangan hoi itu mak kilau ke bukan itu m daud kilau hoi dari mata bertentang mata itu tak boleh panggil gitu yang panggil nama apa atau apa nama yang boleh dipanggil yang dia suka Abu Hurairah apa maksud Abu Hurairah bapa kepada anak kucing Abu Hurairah namanya Abdul Rahman. Tapi Nabi bagi gelaran pada dia bapa kepada anak kucing sebab dia suka bubuh anak kucing dalam lengan bajunya tu pergi merata-rata. Akhirnya Nabi panggil dia ya Abu Hurairah bapa kepada anak kucing. Dia suka. Jadi gelaran yang dia suka boleh, tak ada masalah. Panggillah apa pun. Ya, insya-Allah. Maka di sini layanan Layanan itu maksudnya apa? Berihah macam tadi juga. InsyaAllah. Cuba tuan-tuan tengok di dalam ayat. tu. nampak kan ya? Eh? Dan bergaulah kamu dengan mereka. Isteri-isteri yani kamu itu dengan cara yang baik. Kemudian jika kamu merasai benci kepada mereka. Disebab tingkah laku. Jangan terburu-buru nak menceraikan. Ini perangai satu. Tuan-tuan, puan-puan hati-hati ya pergi ke jabatan agama, pergi ke mahkamah syariah, kita dapati sekarang penceraian berlaku. Umur di antara 35 turun sampai 21 tahun. Terlalu banyak. Gaduh ya cerai, gaduh ya cerai, gaduh. Cerai itu dah jadi perkara macam mainan. Dan malah lebih buruk saya pernah jumpa orang datang mengadu 18 kali lafaz cerai. Macam mana kira? 18 kali I hate you. I hate you, cik. Kau suka hati. Ya. Tu kadang-kadang manusia. Jadi, no. Dalam agama kata, setiap pasangan. Sebab tu dari awal saya kata, lengkap melengkapi. Okey, baik. Kita jalan. Ada budak. Kita guru. Kita guru. Ada budak datang. Budak tak bagi salam dengan kita. Kita ni guru ni. Maka selalunya guru akan kata, kenapa tak bagi salam? Pada hakikatnya, No pada hakikatnya kita diberi ruang untuk memulakan salam, memulakan kebaikan. Kalaulah suami tidak memulakan, isteri ambil ruang mula. Kalau isteri tak mula, suami ambil ruang. Bukan kata kenapa tak buat? Kenapa tak buat? Kenapa tak buat? Tak selesai. Memang tak akan selesai. Tuan-tuan, tuan-tuan eh bukan puan-puan, tuan-tuan. Kalau kita mengaji dalam hukum fik hadis-hadis yang sahih Isteri dia bukan kerja di dapur. Bukan kerja dia memasak. Bukan kerja dia membasuh. Isteri dia jadi permaisuri. Tepuk ya. Tidurlah. Tidurlah wahai permaisuri. Tidurlah. Wahai penguasuri. Tidur sepanjang tahun. <tidak> isteri di rumah pada hakikatnya. Dalam agama tak suruh dia buat kerja. Dalam agama suami kena menyediakan. Isteri perlukan driver, sediakan. Isteri perlukan tukang masak, sediakan. Isteri perlukan tukang uh, tukang basuh, sediakan. Mesin basuh. Contoh begitulah. Begitu keadaannya. Tapi yang isteri pun. Kolarat keduduk saja. Yang isteri tu larat keduduk saja. Ada seorang kakak dulu dia tanya, "Ustaz, ustaz ada tak doa-doa yang bagi mudah rezeki sikit Ustaz, saya dah kahwin 28 tahun. Rezeki tak berapa laju, tersekat, tersekat, tersekat. Saya kata akak terlupa kot. Asal akak cuba tengok berat badan. Masa kahwin 44, sekarang dah 88, berat. Tu bukan rezeki ke tu?" Cuma kita terlupa, manusia sering melihat, merenung apa yang dia belum ada. Cari, mencari, mencari apa yang belum ada. Sehingga dia terleka melihat apa yang dia ada-ada. Sekarang ni kereta apa? Azia. Dia tak tengok Azia tu. Dia tengok kalau dapat Ativa pun boleh juga. Atau Alza 2022. Itu kan dia dah mula tu. Itu perangai manusia. Memang perang perangai macam tu. Dulu masa pakai kereta kancil. Rasa macam kancil sempit aja Tukar rusa. Besar sikit. Daripada rusa tak boleh terbang. Tukar rusa. Semua binatang belaka. Iya sungguh. Nah. Kita mengaji tuan-tuan. Mengaji kita ni adalah untuk sabar sejap. Isteri kita lihat kebaikan dia insya Allah. So jangan cepat-cepat. Sikit-sikit nak cerai. Sikit-sikit nak cerai. Sikit-sikit nak cerai. Sikit -sikit nak cerai. Sikit -sikit nak cerai. Jangan. Saya pesan kepada isteri saya juga. Sebab kami baru berkah 10 bulan. Umur 28. Saya umur 51 ketika kami menikah tahun lepas. Dan saya pesan sangat-sangat. Bila mana ada masalah. Tolong jangan lari daripada pasangan. Masalahnya pusing, Masalahnya pusing belakang. Masalahnya pusing belakang. Masalahnya pusing belakang. Setan akan masuk dan menambah lagi hal-hal yang tidak baik. Bila ada masalah ya datang, bang, tolong peluk. Bang, tolong pegang tangan. Bang, tolong urut belakang. Bang, saya diri bang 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 aje. Tak apa. Bukan azan, bang. Tutup. <toto> Sungguh Allah. Saya kadang-kadang isteri saya dia dia pun manusia masak juga. Saya pun kadang masak. Bila masak aku cinta kepadamu. Hanya itu yang ku tahu Lupakanlah kenangan lalu Kita bina hidup baru Itu betul Cuba kalau suara sedap nyanyi Jangan tak nyanyi kalau suara tak sedap Pasangan marah Ni satu Tolong sabar Kerana boleh jadi Apa yang kamu benci itu Sedang Allah menjadikan satu kebaikan kepada kamu Kadang-kadang Allah nak uji kita. Isteri ni. Dia ada kekurangan. Rupa-rupanya Allah nak bagi suami tu jadi sabar. Sabar dengan perangai isteri tu. Ustaz larat ke sabar Ustaz? Larat ke sabar aja. Kerana setiap setiap sesuatu ada kebaikan. Tak ada benda yang sia-sia dalam hidup kita. Setiap sesuatu ada kebaikan. Sabar ada kebaikan, balik ambil dia kerja ada kebaikan. Beli tudung tadi, tudung bawal, tergiri, kembung, jenahak tu pun ada kebaikan. Tuan-tuan, perempuan, manusia asal dia rugi. Asal dia sangat rugi. Masa bila dia beruntung, dalam perut mak dia beruntung. Dalam perut mak, tak payah beli baju. Dalam perut mak, tak payah beli api pun tak payah bayar duduk dalam perut dunia yang paling sempit tapi paling bahagia pusing dalam perut mak sempit tapi pusing agak panas terajang perut mak berdebu berdebu berdebum masa tu makan ikut tali pusat minum ikut tali pusat pernafasan ikut tali pusat tak ada masalah apa-apa ada dengar budak batuk dalam perut kong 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 tak ada keluar di dunia je maka bermulalah kerugian seorang manusia mana ada budak bila lahir gelak kah kah kah, kah. macam tengok sepatu tak ada. Budak lahir semua menangis. Tanda apa? Tanda rugi. Dalam perut yang makan semua cukup, keluar-keluar makan lambat, mak bagi nestum lambat, basuh berak kencing lambat. Mak layan Facebook, grup WhatsApp 50 grup. Daripada grup tadika sampai grup pencen. Ha, lambat makan. Ya, yeah. Rugi tak? Rugi. Duk dalam perut tak payah pakai pampers. Keluar mak bapak pun botak kepala. Beli pampers, hagis dry, pad-pad. Apa begitu begini tu? Dan sebagainya. Duk dalam perut tak payah injection dos ke polio ke apa tak Keluar je kena belanja lagi. Keluar baju pula mahal. Lady bird. Haa. Jenuh ngatur kita duit. Esok dah pergi tadika, lagi rugi kita. Masa duduk di rumah, bergolek-golek depan TV, tengok Doraemon Power Rangers. Pergi tadika ke kan? Daripada pukul 6 dah pergi, sampailah pukul 12. Tak selesa kita di tadika. Menyanyi cikgu ngajur. Kan? Esok dah masuk sekolah rendah, lagi rugi. Beg 11 kilo, anak kita 9 kilo berat dia. Rugi. Esok dah masuk MRSM, lagi rugi. Makan kena beratur, baju basuh sendiri. Dulu balik sekolah dengan rumah, dekat rumah, makan mak sediakan atas meja. Balik daripada sekolah dulu, balik rumah, londih seluar dalam gulung-gulung mak yang uruskan. Sekarang MRSM basuh sendiri. Makan beratur. Esok dah jadi orang bujang. Pergi kerja lagi rugi. Duk rumah teres. Tak tak boleh sewa rumah teres. Sewa bilik pun jadilah. Mampu beli wai suku. Dekat tiga suku kita. Nak bayar bulanan. Pagi makan roti canai. Malam makan mie megi. Cengkung. Rumah bujang. Besok dah kahwin. Lagi rugi. Bukan takat kita nak makan. Dapat bini kuat menter darah. Makan aja Ha, contoh. contoh. Esok dah dapat anak. Lagi rugi. Pukul 3, 4 pagi tak tidur. Mak dokong do -do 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 -do. Tak dengar. Bagi dekat bapak. Bapak punya dodol lagi. Suara macam giant. Langsung tak lena. Pukul 4 pagi. Lebih rugi. Saya. Sebab dia membawa anak datang kat saya. Pukul 4 pagi. Ustaz tengah cantik Wadakaro nahi coro Gitu merasan Jahatum ho Wahame bihu Ada orang datang Dia kata Ustaz tolong tengokkan anak saya Ustaz Menangis daripada maghrib Ustaz Tak tahu lah Kita pun tanya kenapa anak awak ni Entahlah Ustaz Rasa macam gangguan jin kita manusia sakit selalu nyalahkan jin. Jin pun pening, apa salah aku? Ya sungguh. Sikit-sikit salah. Orang perempuan lagi. Orang perempuan cukup takut dengan jin. Dia tak tahu laki dia tu kepala jin. Sikit-sikit jin. Ustaz, ustaz tolong datang rumah boleh tengok tak rumah saya? Kenapa rumah saya keras ustaz? Memanglah kau buat pakai batu-batu. Ustaz tolong ustaz buat pagar rumah saya. Saya bukan kontraktor. Kadang-kadang pelik-pelik Tak payah risau. Nah, ada anak rugi. Rugi. Kita tak cukup tidur. Tu, sekarang cucu saya baru setahun 8 bulan. Anak saya pukul 4 pagi cucu kejut main. Esok nak pergi kerja. Ha itulah jadinya. Besok dah dapat cucu lagi rugi. Anak-anak pergi makan angin kat Langkawi, cucu tinggal dengan kita. Padan muka. Asasnya hidup manusia wal asr innal insana la fi khusr. Rugi. Tapi illa allazi naamanu. Kecuali orang beriman. Orang beriman memandang cucunya sebuah nikmat dalam kehidupannya. Orang beriman memandang ha, memandang anaknya satu benda yang sungguh baik untuk dia sering doa dan cari apa nama dia cari kebaikan pandang isterinya teman dia dalam syurga semua akan jadi illal ladina aman itu penting maka hati-hati seorang suami mulut jangan suka-suka lepaskan kemarahan ikut suka hati berbincanglah kalau awak seorang suami yang baik awak takkan tengking seorang isteri melainkan beri peringatan kepada dia beri peringatan kepada dia yang awak tahu tak bahawa kalau awak buat macam ni nabi kata dilaknat seorang isteri sampailah besok jadi awak kena bagi faham kita kena bagi dia ilmu seorang ayah seorang suami wajib memperkenalkan saya sebut tadi kuliah subuh di TTDI ya memperkenalkan dia perlu memperkenalkan Allah kepada keluarganya dia perlu memperkenalkan nabi kepada keluarganya dan dia perlu memperkenalkan Islam kepada keluarganya bersandarkan al-Quran dan as-sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam ini penting ya baik saya nak pergi cepat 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 kalau ikut waktu tadi pun dah drag tadi tu Ya, kita nak tengok macam mana? Kita nak tengok point. Point dia dekat mana? Cuba kita tengok dekat sini. Surah Luqman. Okey. Kita tengok petunjuk dalam dalam Al-Quran ni ada Al-Quran ada 6236 ayat. Al-Quran ada 30 juzuk dan 114 surah. Kalaulah ayah-ayah dan ibu-ibu pasangan hidup merenung dalam Al-Quran, dia akan jumpa banyak benda. Terutama dalam surah Luqman bila mana Luqman mendidik anaknya. Begitulah yang harus dipegang oleh suami. Pertama sekali, cuba tengok yang kita bol tu. Yang ya. ya. Pertama sekali pesanan dia, Luqman pesan kepada anak, "Ya bunayya, la tusyrik billah. Jangan kamu syirik pada Allah Subhanahu wa taala." Tugasan pertama, Kalaulah bapa masih percaya bomo nang buti nang kui buti kui hancur hidup. Kalaulah bapa masih percaya lagi kalau keluar nak pergi umrah tiba-tiba tertinggal barang tak boleh U-turn balik, habis kau tinggal pasport macam mana nak pergi? Ha, itu kepercayaan karut. Masih percaya yang bukan-bukan. Ya, maka di sini tugasan besar seorang ayah kukuhkan akidah seperti mana Luqman pesan kepada anaknya la tusyrik billah jangan kamu syirik kepada Allah Subhanahu wa taala berdoa terus kepada Allah jangan risau Ada orang kata ustaz saya dekat rumah ustaz dengar macam-macam itulah inilah macam-macamlah ustaz saya nak menikah dulu mak saya ambil gambar saya dan gambar bakal pasangan saya pergi jumpa bomo dulu Pergi tengok itu dan ini, maka ini perkara-perkara yang tidak betul sama sekali. Hati-hatilah. Kita sepatutnya minta kepada Allah Ta'ala, Rabbi yasir wala tu'asir, Rabbi bil khair. Ya Allah mudahkan, jangan kau susahkan. Akhirkan semua itu dengan kebaikan. Allahumma la sahla illa ma ja'al tahu sahla. Wa anta taja'alul huzna idha syikta sahla. Permudahkan ya Allah. Sepatutnya kita minta macam tu. Jangan sesekali. Suatu pesanan pertama, untuk kita nak masuk syurga, untuk kita nak dapat iman, untuk kita nak dapat kekuatan akhlak yang baik untuk layan keluarga kita dengan baik, syarat dia apa? Ni, jangan mempersekutukan Allah Ta'ala. Walaupun kata-kata tu datang daripada mak dengan ayah kita sendiri. Ada orang percaya bahawa anak kau ni kena badi katak lah. Itulah masa mengandung buat lenggang perut lah. Agama tak mengajar. Kalau rasa nak belenggang, masuk zumba. Pergi aerobik. Itu senang. Ya, lenggang perut, bubuh buah kelapa atas perut. Kemudian baca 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 baca, lepas buah kelapa, kelapa jatuh belah ni. ah, uh -uh, anak perempuan. Buah belah ni pula tiba-tiba anak anak belah ni anak lelaki pula. Tiba-tiba buah kelapa tak jatuh. Pondan mengagut sampai macam tu. Ada lagi tak? Ada. Sebab tu kadang-kadang kita yang duduk dalam agama Islam ni lama tapi masalah syirik ni besar. Ya. Ceramah saya tak lama tapi nak bagi poin saja. Tuan-tuan puan-puan kena ambil poin tu. Nak bagi tahu. Nak masuk syurga sama-sama iman. Iman tu datang daripada mana? Akhlak. Akhlak tu macam mana? Buat baik kepada keluarga kita. Apa bentuk kebaikan? Tambah-tambah isteri Cukup mudah nak masuk syurga. Walaupun ada ustaz-ustaz duk baca hadis bahawa orang perempuan paling ramai dalam neraka. Cuma dia terlupa bagi tahu orang perempuan juga paling ramai dalam syurga. Disebabkan waktu berlakunya hari kiamat, nisbah lelaki dan perempuan satu lelaki 50 perempuan. Jadi logik dalam neraka ramai, logik juga dalam syurga pun Ramai. Saya nak pesan pada orang perempuan paling mudah. Paling mudah. Cari je restu seorang suami. Duit awak kan? Duit awak kan? Awak boleh beli apa sahaja. Tapi cuba cakap sikit. Bang, saya ada duit sikit ni. Boleh tak nak beli tudung? Cukup. Beli dapat pahala. Restu suami dapat pahala besar. Restu itulah yang memberi keberkatan dalam kehidupan. Jangan tiba-tiba je sampai ha, eh, order daripada mana tak tahu. Order daripada China pula tu. Ha, tiba-tiba je tanpa minta izin. Satu kerugian. Bukan satu keharaman bukan. Tapi satu kerugian. Isteri nak pergi mana pun. Zaman sekarang ni. Saya selalu sebut sekarang ni. Zaman sekarang ni kita dah bersemuka. ya Dah datang balik orang perempuan punya aktif. Orang perempuan aktif. Baca Yasin aktif. Marhaban kumpulan merhaban patutnya bukan orang perempuan. Orang perempuan merhaban, orang lelaki merhaban. Patutnya yang merhaban tu orang lelaki. Dah lah orang perempuan merhaban tak sedap. Yang merhaban tu bakal-bakal jenazah dah. yang pi merhaban yang pakai baju baju sama tu. Allah sian. Kencing masih nak pergi merhaban kencing manis 21. Kan pergi 10 orang balik 9 seorang mati. Tuh. <tuh> Arhaban ni bagi ke orang lelaki lah. Tapi sebab orang lelaki tak ada. Tu yang jadinya. Maka selalu saya kata bahawa hari ni orang perempuan mendahului. Saya selalu ulang perkara mudah antara suami dan isteri. Yang rajin belajar ilmu biasanya isteri. Isteri rajin pergi kuliah. Isteri selalu dengar. Oh buka YouTube. Tengok ceramah. Abid liu lah. Itu orang oh, perempuan dia memang suka jenis tu. Ustaz Amran dia tak apa, -apa suka. Ya. Yeah? Dia dia dengar ceramah. Suami macam tu. Dia relax. Isteri belajar tajwid. Nun mati. Nun mati. Dia tak tahu lelaki dia nak mati. Nun mati. Nun mati. So, belajar Quran. Belajar tajwid daripada ada gigi sampai tak ada gigi. Tapi kadang-kadang, kadang-kadang orang -kadang, perempuan saya pesan satu je. Bila dah terlalu banyaknya amalan dia terlupa tugasnya terhadap rumah tangga, terhadap suami dia tu. Dia terlupa kadang-kadang dia tertinggal tanpa dia perasan. Hati-hati, ya. Maka sebab tu perkara pertama nak jadi orang yang masuk syurga berakhlak mulia dengan keimanan, layanan yang baik, maksudnya bila nak buat apa-apa, akidah kita tidak syirik. Tuan-tuan perempuan boleh buka dalam Al-Quran surah uh, An-Nisa, surah perempuan. Pada ayat 36 surah keempat. Bila Allah kata wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Sembah Allah jangan kamu syirik pada Allah Subhanahu wa taala. Sembah jangan syirik. Ya. Baik. Itu yang pertama sekali poin untuk jadi uh, layanan istimewa dan masuk syurga. Yang kedua, kami wajibkan Manusia itu taat kepada ibu bapa. Kalaulah sang suami dan seorang ayah memang yang jenis jaga ibu bapa dia, insya-Allah keluarga dia akan dapat rahmat. Dan saya pesan wahai isteri sekalian, bila mana puan-puan ada suami yang mengambil berat tentang mak ayah dia maka doakan dia bang saya nak tolong jaga mak ayah awak juga kod-kod saya boleh tumpang masuk syurga jangan kata sikit-sikit mak bapak awak sikit-sikit mak bapak awak mak bapak saya macam mana no way tak boleh dan bila mana isteri nak jaga mak bapak dia suami kata jom saya pun nak tumpang masuk syurga juga ini masalah kita Bergaduh balik raya sampai bercerai. Iya. Ini kejadian benar, bukan berlaku di Algeria. Berlaku di Malaysia. Tapi bila jauh dah ini kejadian bila mana Allah bagi ujian. Ini kejadian benar yang berlaku few years ago, cik kak Agutih pula. Takkan ya, dulu ni dan saya di antara orang yang menerima panggilan call tu. Bergaduh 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 bergaduh. bergaduh. Seorang balik Pi Pinang, seorang balik Pi Melaka. Dua-dua ada kereta, dua-dua boleh drive, dua-dua ada duit sekarang ni, semua boleh buat tanggungjawab sendiri. Bergaduh-gaduh tu, bergadu. okey. Kan ya? Habis pakat balik. Bila balik? itu saya kata tak apalah, bila dah balik biar lah tenang dulu. Tenang dulu. Rupa-rupanya lafaz cerai dah dah terjadi ketika mereka nak nak keluar daripada rumah. Ustaz, macam mana nak buat ni? Bila dah jadi baru tanya. Patutnya belum jadi dah tanya. Saya kata dah cerai belum? Sudah lafaz dah. Sahih dah Ustaz Tak apalah tenang aja. Tunggu kejap lagi. Masuk-masuk maghrib. Malam raya. Biasa kita dengar apa? Takbir kan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Huwallahu akbar Dengar-dengar yang ni Bini menangis Laki pun menangis Ustaz Sedihnya Ustaz Macam mana nak buat Habis kau tak kerti-kerti Drive balik kampung cari bini kau Ha, tu je cerita. Sebab itu kita kena faham, tahan sekejap. Kita punya nafsu amarah itu tahan sekejap. Ada macam-macam kebaikan yang ada pada pasangan kita. Ya, mungkin dia tak pandai masak. Suruh masak asam, asam sungguh. Asam, asam, suruh kata asam pedas, langsung tak boleh makan. Masak nasi, lembik jadi bubur. Goreng telur, hancur. Kita tanya kenapa hancur? Sekarang beli. Pas tu pasangan. Suami suruh bayar bil api sampai kecut bil api tu. Tak bayar-bayar. Dah dekat kena potong baru bergerak. Memancing rajin. Kan? Futsal rajin. Tapi hak lain cukup susah. Suruh tukar lampu setahun setengah. Lampu tu baru tukar. Itu manusia. Tapi itulah manusia. Manusia tu khuliqal insanu da'ifah. Manusia ni dia lemah, sangat-sangat lemah. Saya selalu juga dengan isteri saya macam tu juga. Sorry lah. Sorry. Sorry je. Tak apa. Mujahid seh muhabbat. Eh. Kalau faham lah. Kalau tak faham tak boleh buat apa. Ha, kan? Ya. Sungguh. Jadi macam mana kita nak buat? Pastikan kita yang jadi ketua keluarga. Super papa atau super bapa tu. Pastikan dia di antara orang yang sentiasa ambil berat tentang mak dan bapaknya. InsyaAllah keluarga ni akan jadi elok. Tapi kalau ketua keluarga mengabaikan mak bapak, habis. Hari ni, isteri kejap lagi balik. Bang, telefon ayah. Ayah mana? Ayah awak. Isteri tepuk belakang suami. Kejap lagi, tanya mak kesihatan mak macam mana. Itu keadaannya. InsyaAllah. Puan-puan, hati-hati. Apabila suamimu menjaga mak dia, maka perempuan juga awak tu. Satu ketika insya Allah anak awak akan jaga awak. Tapi kalau hari ini awak larang suami awak untuk jaga mak dia, jangan terkejut satu ketika nanti. Ada orang lain menantu awak larang anak awak untuk jaga awak. Dunia kita ni dia macam ni. Dunia kita itu dia dia begitu. Maka sebab itu kita harus faham apa yang di bawah tu disebut? Tengok yang kawasan bol di bawah tu. Hendaklah engkau bersyukur kepadaku, yakni kepada Allah dan juga kepada ibu bapa. Maksudnya kedua ibu bapa. Syukur. Maksud syukur apa? Kata Abdullah ibn Mas'ud. Syukur itu ingat bukan lupa. Yang ni kepada Allah dan juga kepada ibu bapa. Kita cek tengok. Kadang-kadang anak-anak ni pun satu. Ingat mak bapa dua waktu je. Pertama, Hari raya. Sebab raya di Pekan tak seronok. Bangladesh je yang ada. Masa raya ni, oi, semua Pekan nak balik. Lepas tu pesan mak tolong masak ni, patut balik mak rehat. Kami nak masak. Ini suruh mak masak. Apa satu lagi? Anak-anak balik bila? Musim buah. Boleh. Itu pun reverse lori. Kat tak balik kereta, balik lori. Senang buat balik kerang. Perangai. Saya pinjam kata-kata guru kami. Datuk Ustaz Ismail, uh, sorry Datuk Ustaz Samsuri Ahmad Pulau Pinang. Dia bagi beberapa simbolik tentang anak ni. Contoh-contoh nah. Contoh saya sini ibu ayah muda. Saya dah 52, siapa-siapa eh, yang umur 60 contohnya begitu kan. Baik, anak-anak dia memandang mak dengan ayahnya itu mengikut situasi dan lokasi. Pertama, Contoh mak dengan ayah umur 60. Bila umur 60 apa jadi? Mak dengan ayah dapat duit KWSP. Seorang dapat 3-4 ratus ribu. Dua orang dekat satu juta. Contoh. Contoh lah kan. Ya, eh, contoh kita kata begitu. Masa mak bapak sihat umur 60 dapat KWSP. Anak pandang mak bapak dia macam bola Uh, apa nama bola jaring basketball perasan tak basketball orang ni berebut nak ambil orang ni berebut nak ambil orang ni berebut nak ambil main tu to sampai tolak-tolak mak bapak dapat duit alung nak ambil angah kata tak payah tak payah tak payah biar aku yang ambil ha ucu kata tak apa tak apa tak apa aku dah dekat ha begitulah itu masa mak bapak sihat dan ada duit macam basketball kita berebut nak ambil tapi ada pandangan kedua lagi 5 tahun umur 65. Duit dah habis. Tapi masih sihat. Anak-anak tukar daripada basketbol jadi football. Dia tendang mak dia pergi rumah kawan dia, tendang mak dia pergi rumah ni, dia tendang rumah ni masa tu dah tendang dah. Mak sihat lagi tapi duit tak ada. Itu bahaya. Dah mulalah tu. Hati-hati. Yang ni kita kena belajar sungguh-sungguh. Masuk umur puluh. Mak bapak bad ridden atas katil. Besok berak, kencing, makan ubat, kena suap, itu kena suap. Daripada basketball, berubah jadi football. Pergi yang ketiga bila mak bapak sakit dan tak ada duit. Jadi bola, jadi bola golf. Sekali pukul, hole in one. Mati terus orang tua tu. Sekali pukul, masuk hutan. Hilang terus. Angan-angan kita sebagai mak bapak kalau boleh kita nak dapat anak macam bola rugby. Berebut peluk dan bawa lari untuk dia je. Berebut peluk dan bawa lari untuk dia je. Tapi boleh ke? Boleh usaha. Dapat belum tentu. Boleh usaha. Ya, Kalau kita nak tengok contoh nak cari menantu. Kita nak cari yang menantu oh hufaz Quran dan begitu begini. Nabi Ibrahim tak dia, dia tak dapat anak menantu dia dapat anak hantu Nabi Ibrahim sebab tu dia suruh Ismail ceraikan isteri yang pertama tu sebab itu bukan menantu tu anak hantu maka sebab itu dalam hidup kita kita berjuang aje berjuang jauh daripada syirik berjuang jaga mak bapak kita berjuang untuk syukur ingat bukan lupa yang kedua apa yang kedua taat bukan ingkar mak bapak suruh buat aje InsyaAllah. Siapa yang berusaha. Mak, bapa. Saya pernah buat program dalam program Tanyalah Ustaz. TV3, TV9. Tajuknya Mertua Mulia. Ada hadis Imam Ahmad menyebut bahawa mak bapak ni adalah pintu syurga paling besar sekali. Pintu syurga utama. Jadi kita kalau tak jaga mak bapak, hmm, sia-sialah kita. Sangat sia-sia. Siapa yang nak jadi mak bapak yang disegani, dia jaga dulu mak bapak dia insya Allah. Dan seterusnya apa? Mari kita tengok. Apa pesanan lagi? Tengok yang bol tu. Janganlah engkau mentaatinya. Ya, maksudnya bila? Apabila mak bapak suruh sesuatu yang buruk. Pernah tak jumpa mak suruh anak ceraikan bini dia? Ada. Saya sendiri pernah didatangi orang yang mengadu. Ustaz, saya tak tahu dah. Jahat kat mana tak tahulah isteri saya tapi mak saya tak berkenan. Tak tahu kenapa dah. Bergaduh siang malam pagi petang. Dia suruh cerai. Tak, yang tu tak boleh taat. Mak kata kau kena percaya sebab mak dah jumpa bomo. Bomo kata bahawa menantu mak ni ambil saka daripada siam. Oh, udah mula dah mengarut. Ha, ah, itu ceritanya. Maka tak boleh taat. Yang lain taat Tapi benda-benda yang salah dari sudut agama Jangan taat Dan dalam keadaan mereka jahat tu pun Allah pesan Pergaulilah keduanya dengan baik Dalam urusan lain Ziarah tetap kena ziarah Da'wah tetap kena da'wah Ini lagi satu saya nak pesan Ustaz Kami ni balik rumah kami risaulah dengan mak Ustaz Mak ni semayang tahajud pun tak Puasa sunat pun tak kami ni kadang-kadang cik anak-anak pun belagak ke main. Bukan main kan. Tak balik buat baik je dengan dia. Buat baik je. Tapi masalahnya kita suka tunjuk pandai. Ha, itu bahaya dengan mak bapak buat baik je. Ada, ada orang kata ustaz. Saya malam raya semayang tahajud ustaz. ustaz semayang tahajud tak? Tak. Habis malam raya buat apa? Sembang dengan mak dengan ayah. Sebab itu waktu ruang yang paling besar untuk kita. Tolong bakul lemang kalau pandai. Kalau tidak, hangit semua. Tak payah. Kan, tolong rebus ketupat. Duduk dengan mak, duduk dengan ayah, duduk dengan adik-beradik. Itu adalah tahajud yang baik sebenarnya. Tapi cuma kita pandang kebaikan itu hanya solat, hanya baca Quran, hanya sadaqatun jariah. Dan kita pandang itu. Sedangkan kita terlupa bahawa rumah tangga itu adalah satu syafaat besar kita di negeri akhirat. Beruntung kita yang dah kahwin. Tambah-tambah saya yang duduk di bukit beruntung lagi untung. Orang bujang tak banyak pahala. Makan, roti canai, sekeping dua, teh tarik satu dah. Tapi kalau ada bini, keluar belanja untuk isteri. Kalau suami, dia tak dia tak menikah orang bujang. Beli baju, baju Melayu tu je lah. Dia tak boleh beli sedundun. Ha, ini sekarang pakai sedondon, Contohnya Kalau dia beli motosikal pun Dia kena beli kereta ha, Itu semua Kenapa? Semua benda tu akan jadi syafaat di mahsyar nanti Ini yang kita perlu cari dalam kehidupan kita Perlu sungguh-sungguh cari Maka dan seterusnya Apa dia kata? Sesungguhnya jika ada amal itu sebesar biji sawi sekalipun Hati-hati Ketua keluarga ingatkan isteri ingatkan anak-anak bahawa Allah itu maha mengetahui melihat dan mendengar sesekali kita tidak akan terlepas daripada pandangannya sesekali tidak itu sungguh-sungguh kena hati-hati kenapa disebabkan kita takut bahawa kita itu biasa dengan dosa kita tak rasa bahawa Allah itu tak ada perasaan muraqabatullah merasai pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Cukup takut. Macam Ustazah Zai kata tadi, sesekali jangan tipu pasangan kita. Kerana pasangan kita ada insting. Dia nampak gerak langkah kita pun dia tahu. Dia nampak cara kita pandang dia pun dia tahu ada yang tak kena. Cuma dia tak tahu apa je. Tolong buang apa-apa yang tak sepatutnya masukkan dalam rumah tangga sesuatu yang baik-baik. Hormati pasangan kita. insya Allah tak ada benda lain dah. Melainkan semuanya kebaikan kepada kita. Ingat. ya. Saya selalu ceramah di pejabat. Selalu saya pesan. Wahai isteri. Jangan mengadu masalah rumah tanggamu dengan teman sepejabatmu. Lelaki maupun perempuan. Tapi sayangnya kita bertemu kes apabila ada isteri mengadu dengan suami orang teman sepejabat. Suami mengadu dengan isteri orang teman sepejabat. Dan akhirnya kita membuka keaiban pasangan masing-masing yang sepatutnya kita tutup full. Pasangan kita ada apa pun kita sembunyikan. Jangan sesekali buka. Melainkan bila kita minta nasihat daripada mak dengan ayah kita ya eh, mak dengan ayah kita hati-hati yang lelaki hati-hati yang lelaki pesan dengan keluarga kita ini selalu terjadi apabila kita meninggal hilang punca pendapatan kepada isteri yang wajib bagi sara hidup kepada isteri adalah ayah kita dan adik-beradik lelaki kita dan adik-beradik perempuan kita kepada isteri dan anak-anak saudara dia orang bukan di sebelah keluarga isteri ini yang selalu disalah fahamkan sayang yang ni tak terjadi malah di dilalaikan ada bila berlaku saja kematian suami maka isteri apa tergantung-gantung tak tahu apa nak buat pak mentua buat tak peduli sedangkan pak mentua tu dapat harta daripada anak dia satu per enam harta faraid anak yang meninggal tu pak pak dia dapat mak dia dapat satu per enam isteri cuma dapat satu per lapan aja ini penting jadi isteri kena tuntut hak dia kena belajar ya tentang hak di dalam agama dan seterusnya yang ter, yang ada sikit lagi. Kita tengok. Apa dia? Diri ah ha, ni solat dah tentu Ketua keluarga kalau tak solat tak boleh kata apa. Solat fardu. Saya didik isteri saya solat berjemaah. Kalau tak pergi masjid solat di rumah berjemaah. Walaupun kejap bang kejap kejap nak tengah masak ni kau masak aje. Tunggu, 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 tunggu. Zuhur kan panjang, asar kan panjang. Tak ada masalah solat je belajar solat jangan isteri solat kat bilik ni suami solat kat bilik ni no tak ada yang tak pergi ke masjid dan surau maka buat solat jemaah dalam rumah insyaallah akan capai kebaikan insyaallah jaga solat fardu awal waktu seboleh mungkin jaga solat berjemaah bersama isteri seboleh mungkin insyaallah kemudian Buat kebaikan. Apa saja kebaikan. Didik pasangan kita suka bersedekah. Bawa kereta tengok ada apa tukang sapu dan sebagainya. Ngulur lima sepuluh ringgit. Tak payah ambil gambar. Eh, kita buat video. Kami bertemu dengan orang miskin. Pak cik ni jual karipap. Dan inilah, tak payah. Ini tak payah. Kami pun bagilah bantuan. Tak payah, tak payah. Sembuh kan sembunyikan. Kita tolong je, tolong je, tolong insya-Allah. Hari ini musnahnya amal manusia. Bukan orang lain, para agamawan yang mengaku ustaz-ustaz semua bagi bantuan mesti nak buat video. Mesti nak buat video, mesti nak ambil gambar daripada posisi sini, posing sana, posing sini dan sebagainya, paparkan dan sebab ini ni bukan kaedahnya. Kaedah dia adalah sembunyikan bantuan. Ramai. Tuan, tuan tengok Said Al Bukhari buka universiti. Ya, buka buat masjid. Buat apa ni kilang gardenia. Bantu orang miskin ni puluhan juta ringgit. Tak pernah berhenti. Ada dia ambil gambar? Tak ada. Tak ada dia buat video je. Ya? Ha, ini masalahnya. Bila kita nak didik kita, buatlah dengan baik. Yang ni dirikan solat dengan sempurna tambah-tambah suami belajarlah baca Quran elok sikit. Kadang-kadang suami baca Quran, isteri kat belakang. Subhanallah. Oh tu kan. Oh tu kan. Subhanallah tu kan. Pasal eh, suami belajarlah baca. bukanlah baca tu sehingga awak kena jawab nun mati bertemu ta nun mati bertemu. awak oh, tak payah. Nanti awak mati. Dia belajar Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Yawmiddin Ustaz, suami saya tak pandai lagu Tak payah Alhamdulillahi Rabbil Alamin Yawmiddin Sebut bagi betul Jangan baca salah eh. Bismillah Bisa betul millah tu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alabila yile Siratal ladhina anna amta alaihim Anna amta tak ada Cukup, biasa-biasa ya? Tambah-tambah kita beruntung 2 tahun PKP 2 tahun Salat tarawih di rumah Baru tahu suami tak ngapal Inna a'tayna wal asri Qul wallahu ahad Jadi imam Lepas tu buat-buat sakit perut Tak jadi kau sembahyang sendiri je lah Baru tahu La ilaha illallah Dua tahun duduk di rumah Agak-agak berapa juzuk Quran kita ngapal Tak ada harapannya Duduk di rumah buka lagu Ahmad Jaiz Ku tanam selasih Ku tanamkan di hujung halaman saya suka sambung jangan engkau lupa engkau juga bakal kena tanam lupa kita Allah dah maaflah tuan, tuan saya penyanyi di pancaragam Kementerian Penerangan Malaysia dulu RTM pernah buat rock album bersama Battle of the Band. Kau jangan main-main. Ha, kan, Ada orang tanya ustaz, grup mana? Biarlah rahsia. Ha, itu kan. Ya? Okey, baik. Cuma kita nak bagi tahu dalam hidup kita tu, ya, kita ambil kesempatan buat kebajikan, larang perbuatan yang tak elok dalam rumah tangga kita. Jangan ada syirik dalam rumah tangga kita, jangan ada khurafat dan tahyul. Jangan ada batu-batu yang disimpan itu dan ini, batu cincin ke apa itu tak dalam rumah tangga kita. Buang daripada semua khurafat dan sebagainya. Dan seterusnya. Last sekali, janganlah engkau memalingkan wajahmu daripada manusia kerana sombong ketua keluarga didik ahli keluarga jangan sombong apa pun jawatan awak apa nak sombong benar kita dicipta daripada apa asal kita tanah aja kita ni bukan tanah air mani aja air mani datang daripada mana bukan daripada langit kalau datang daripada langit boleh buat reverse osmosis air mani bukan datang daripada bawah bumi boleh buat style kuku dengan kowe bukan? Aiman ni datang daripada tempat pembuangan najis saja. Yang sombong sangat dengan Tuhan kenapa? Yang sombong sangat dengan manusia kenapa? Nasib baik Allah tak cipta kita daripada Mas 916. Lagi sombong kita. Itu perangai manusia. Allah panggil tak? Hayya al-salah. Hayya al-falah. Dia buat tak peduli. Dia buat tak peduli. Ini yang paling menakutkan. Jangan sombong dengan manusia. Pasangan hidup, hati-hati dengan mertuamu kerana itu adalah mahrammu. Tidak batal wuduk walaupun kita tu berpisah dengan pasangan hidup kita sampailah mati. Bagaimana kita mentaati mak bapak kandung kita, begitulah hak kita kena taati mertua kita. Itu semua tanggungjawab. Maka hati-hati, janganlah berjalan di muka bumi dengan angkuh, yakni takabur. Sesekali jangan. Ini pesanan yang perlu ada di dalam ketua keluarga. Untuk apa semua pesanan ni? Untuk masuk syurga dengan ada ciri keimanan di dalamnya. Ciri keimanan itu datang daripada akhlak yang mulia. Dan akhlak yang mulia datang daripada layanan baik terhadap ahli keluarga. Puncanya dalam syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Cukup. Habis. Saya buka untuk soalan. Satu dua soalan dipersilakan. Kita buat program tanyalah Ustaz TV 10. Suami, ibu kandung, ibu mertua. Ketika tiga-tiga ni -tiga panggil. Yang. Suami panggil. Kan. Mak mentua panggil. Menantu. Kan. Mak kandung panggil. Adik. Ha, contohlah kan. Dia panggil gitu. Siapa nak sahut? Suamimu. Itu memang telah termaktub di dalam hadis baginda Nabi SAW. Bahawa Dahulukan pasangan hidupmu yang ni suamimu. Sebab tu, isteri-isteri jangan terkejut. Apabila bila pergi ke jabatan agama, bila ada masalah tentang nafkah, ya Suami duk bagi-bagi-bagi. Semua bagi dekat mak bapak. Isteri ni tinggal bawal je. apa, jenahak tak ada, merah tak ada tudung je tu kan. Tinggal bawal tu je. Maka... Isteri mengadu dengan jabatan agama. Jabatan agama boleh ambil tindakan kerana Nafkah yang paling utama seorang suami bagi adalah kepada isteri bukan mak bapak dia. Ini program tanyalah ustaz saya dah buat dah. Ya. Isteri suami siapa yang dia kena tengok dulu? Isterinya dulu. Makannya, pakaiannya, keselamatannya, kesihatan dia dan sebagainya, yang tu kena tengok dulu. Kenapa? Sebab mak bapak dia ada adik-beradik lain lagi. Orang yang kedua dia nak tengok anak ni yang masih perlukan susu, pampers, bantuan dan sebagainya. Nombor tiga baru kepada mak dan ayah dia. Maka saya katakan dalam soalan itu, dahulukan suamimu. Insya Allah bila mana isteri mendahului suami, suami akan rasa nikmat dalam rumah tangga, maka dia akan memberi ruang kepada seorang isteri. Insya Allah, abang tunggu sini. Saya baliklah jaga mak. Pasti saya sangat yakin. Tapi kalau kita kata, Bang, awak tinggal je lah ya. Saya nak jaga mak. Sedangkan dia tahu suami dia tu ada sesuatu. Ya, eh, dia dia buat macam tu. Maka hati-hati. Kita takut ada perbalahan besar yang terjadi nanti. Dahulukan suami. Wallahu a'lam. Baik, soalan lain. Saya jawab yang tu dulu. Saya jawab yang tu dulu. Apabila suami meninggal tapi hidup lagi kan? <laughs> okay, okay. Apabila suami meninggal dan suami meninggalkan harta harta yang banyak maksudnya jadi harta tu yang pertama sekali isteri akan bahagi Harta sepencarian 50-50. Kalau dia tinggal 1 juta, maka 50, uh, 500 ribu isteri, 500 ribu hak suami. Daripada 500 ribu tu, difaraidkan lagi. Isteri 1 per 8, mak mentua, pak mentua 1 per 6, 1 per 6. Kalau ada anak perempuan 1 per 4, anak lelaki 1 per 2. Ya, seandainya isteri ada kemampuan dengan harta yang ditinggalkan oleh suaminya, adakah tanggungjawab lagi jatuh pada mak bapak? Jawapannya tidak sama sekali. Melainkan dia tak ada harta, dia terus mengadu kepada mertuanya terlebih dahulu. Wallahu a'lam. Yang kedua, aura tanggungjawab pengetahuan tentang solat, pendidikan agama terletak kepada keluarga belah lelaki, arwah suami punya keluarga. Ya, perlu. Sehinggalah isteri mengatakan bahawa insya Allah kami dah cukup okey. Alhamdulillah anak dah besar, dah hantar pergi kolej. Dah boleh pandai jaga adik-adik dia. Sehingga isteri itu dia sendiri kata kepada pak mentua dia, tak apa abah. Abah tak apa, apa tak payah risau. Kami boleh insya Allah dengan kereta yang ditinggalkan, dengan anak yang dah ada, insya Allah. Seandainya dia perlu, maka dia perlu mengadu balik dengan pak mentua dia. Wallahu a'lam. Baik, soalan terakhir. Lapor dah perut ni ha. Saya jawab itu dulu. Bagaimana pasangan yang dah lama ni? Pasangan yang dah lama tak tahu dia polish ke berkarat ke apa begitu begini macam mana gayanya kan? Maka saya katakan bahawa kalau pasangan yang lama dia dia mudah tahu. Awal pernikahan biasanya Orang ni dia ada dua kaedah. Kaedah pertama adalah bercinta. Aku cinta kepadamu. Hanya itu yang orang bercinta dia sentiasa mengharapkan balasan. Kalau tak balas, bunuh pun jadi dia kata gitu kan. Orang yang bercinta, pernikahan awal diharapkan balasan. Kalau dia bagi kepada pasangan dia baru menikah kalau saya bagi kasih sayang ni apa kat ke awak, kenapa awak tak bagi hadiah birthday kat saya? Ah ha, tu. Dia harapkan balasan. Tapi orang lama macam kita, kita tak harapkan cinta. Kita sudah ada kasih sayang. Kasih sayang kerja dia bagi, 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 bagi yang nak patah balik lillahi taala. So, jangan risau tentang respon pasangan hidup kita dah. Kalau nak menang dalam pernikahan akhir-akhir ni, maka buat yang tu ubah cinta kepada kasih dan sayang, simpati. Sian tengok bini kita kencing manis, makan susu. Sian tengok laki mata rabun. Ambil rasa tadi cari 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 ingat nak ambil gula, Boh garam dalam kopi. Sian tengok. Kan ada isteri ni bila suami tidur dia letakkan sini. Ada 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 ada. Ada. Iya tukar daripada cinta kepada kasih dan sayang. Kasih yang sayang dia akan jadi mawaddah warahmah. Itu saja. Hargailah pasangan kita kerana dialah akan jadi akan jadi syafaat di akhirat nanti insya-Allah. Baik, yang kedua. Satu perkara yang perlu sangat-sangat dihindari. Tolong jangan buka aib pasangan. Kadang-kadang kita sembang macam gurau. Sembang ni bergurau empat orang, ada bini orang, ada bini kita. Ada suami orang, ada suami kita. Contohnya ada empat orang, sembang-sembang-sembang yang sembang, sembang, tu, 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 tu. Bangkit, tidur, pukul dua belah. Masak pun, tidur, apa lebih kurang. Ha, tu. Jangan sesekali buka keaiban. Ya. Kalau kat sini nampak ia sangat, kat rumah, ha, dia, itu jaga. Tolong jangan sesekali. Jaga, tutup. Suami awak macam mana? Alhamdulillah. Walaupun suami kita tu masya-Allah. Betul. Alhamdulillah, eh hey, no, ada je insya-insya-Allah. Maka Nabi sebut dalam hadis, siapa yang tutup aib orang lain, Allah tutup aibnya di akhirat. Siapa memudahkan urusan orang lain, Allah mudahkan urusan akhirat. Tolong hati-hati jangan terlepas cakap. Sentiasa hargai pasangan kita. Sentiasa jadi yang seperti mana kalimah awal tadi, lengkap melengkapi di antara satu sama lain. Kalau nampak pasangan kita lemah dari sudut tu, kita pergi tampal. Kita pergi buat supaya kelemahan itu jadi kesempurnaan. Kalau nampak isteri kita memang apa lipat baju sengit-sengit. Lipat baju 12 tahun dah menikah. Lipat baju lah sengit-sengit. Seluar dalam dia pegang-pegang macam pak gitu je. Itu nah, kan ni. Maka kita lah tolong buat. Paling tidak pergi dekat Shopee tengok alat pelipat baju. tu kan. Ya, lengkapkan. Bahagia kita insya Allah. Saya cukup seronok dalam melakukannya. Sabar sikit, sabar sikit. Isteri selalu kata, lepas mayang dia kata, tamak maaf banyak-banyak ya. Saya banyak dosa, saya banyak salah, saya banyak ikut emosi. Orang perempuan memang macam tu dia uh, akal fikiran dengan emosi dia mendahului emosi tapi orang suami suami dia jangan bertindak cepat dia relax tahan sekejap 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 jangan tahan sampai lama sangat ha bio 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 bukan tapi nanti kita buatlah balik datanglah Counter balik dengan benda-benda yang lembut-lembut. InsyaAllah tak ada masalah apa pun dalam kehidupan kita. Melainkan kita menghargai pasangan kita lah. Cukup. Dengan menghargai pasangan, adalah satu kenikmatan besar dan kepuasan besar dalam hidup. Penting tolong buang perasaan suka cari salah pasangan. Tolong sesekali. Dan jaga-jaga isteri kita bukan hamba abdi dalam rumah tangga kita. Suami jangan tahu tengok whatsapp aja tak boleh. Ha, cuma isteri punya perangai macam tu. Saya nak makan ubat, nak ambil sendiri, dia tak bagi. Saya ada kencing manis saya ada jantung dan sebagainya lah. Ha, setiap kali kita ambil sendiri, dia merajuk. Apa isteri tak ada ke? <laughs> Kenapa isteri yang baik, dia akan berusaha untuk buat kebaikan. Tunggu, baju, cung, cuba tengok baju kami. Warna sama. Kalau pas saya ambil baju tak sama, kecil hati dia. Ha, ni ke baju tak sama? <laughs> Kami beli baju sedondon daripada menikah dulu beli baju sedondon. Pergi jogging baju sedondon, pergi masjid baju sedondon. Salah satu daripadanya. Ini pun tak sedondon juga tengok. Okey. Iya, <laughs> sungguh kadang-kadang usaha yang kecil tapi datang impak yang cukup besar dalam hidup kita. Wallahu alam, insya-Allah. lagi. habis aku. Ah. Uh. Tadi pun dah dapat buku cuma tadi lah kan, okay? Moga-mogalah. Ya eh Allah bagi kebaikan kita sampai sini dulu.